Yeah, let's go. Come on. Go. Bang, sekejap bang. Sekejap. Bismillahirrahmanirrahim. Stabil tak? Ini. Cik. Eh, kena buka ni. Cik. Cik. Ambil dari belakang boleh ni. Cik. Jom lagi. Sedar lagi. Okay. Takut bawah ni lah. Bawah-bawah je. Boleh. Nak letak si kola. Bang, minta si kola bang. Si kola. Bang, mengucap bang. Tak sepit. Bang, mengucap bang. Mengucap. Boleh dah? Sabar cik. Lampu suruh. Okey, 1 2 3 Allah. 1 2 3 Allah. Okey. Pegang ni dulu. Sambut. Sambut. Naik atas. Sambut atas. Hai. Jangan lupa je. Dia ambil gambar tolong nak siap dia. Dalam viral dia dah sakit. Ya. Allah Akbar. Center dia. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Astagfirullahalazim. Cik, sekarang ni mana owner kereta? Owner kereta dia pensel sekarang ni. Tapi okay. Isteri dia ada. Dia ada. Ambil ni. Ada orang bawa kereta. Tapi dia kena handbrake tu. Keluar. Kena bawa keluar BA satu. Yang secure. Alat ni semua di situ tak? Lah, macam mana dah? Ha? Kehebek lah. Dia dah take handbrake lah ni? Cik. Pegang ni, pintu. Dah kot, tak apa-apa.
Kalau skip rem tu dekat sini kan. Ni bawah ni pasti. Tak apa eh. Dia panjang kan. Sampai body tak? Ambil tu. Dah. Dapat angkat sikit tadi. Depan, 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 depan. Wih. Bang, lalu ya bang. Sini, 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 sini. Sini, sini. Boleh Haji? Ha, boleh tu tak apa. Tak boleh masuk kan? Turun eh. Dah, dah, dah. Dah, dah, duduk. Jom. Lalu, lalu, lalu. Lalu, lalu. Tak pernah berlaku eh. Tak ada bayang. 60-year-old female suspected left arm fracture and left leg fracture. Ada LOC ya, tadi loss of consciousness. Ambil ada sikola dia. Cepatlah. Ada. Terus. So, yang lain dia kan? Terima kasih.
Tapi ada seperti adik boleh punya boleh ya balik kan cik kita cuba balik ya ya kita turun kan okey ya turun ke tiro je jaga kan kita belakang kan sampai mana aduh jangan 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 mana mana dia sakit oh tangan sakit okey okey pendek sikit tak dah os tengok pendek sikit dah pendek pendek os pendek je oh tangan sakit eh ke kaki okey kaki okey ya langgar saja ini support dah sikit nanti dah angkat jom daripada atas ni ok boleh tahan sikit nanti eh tahan sikit tahan sikit tahan sikit sampai dia punya boleh tak sampai tak dia naikkan sampai you selesa tak selesa cakap benda ni tak selesa benda apa tak leher tu yang tu kena pakai tu kena pakai untuk siap dirinya tu. Lepas ni dah ikat ni, you baring eh? You sandar. Cuba tuang rampai sikit. Sik, tarik sik. Aku try tarik. Sekejap. Habis turun eh? Boleh? Yang lain, yang lain tak kenal. Tolong dia bagi kita ke ruang sikit. Boleh? Yang lain nak buat kerja, kita nak balik. Okey. Dia dah apa? Jam ah? Oh, dah jam. Pintu depan jam ah tak boleh ah? Ya. Tolong kat situ. Kejap. Dia boleh gerak keluar. Oh, you boleh. Dia boleh gerak keluar. Sana. Cuba sikit sana. Dia boleh bangun. Katil. Katil terus. Satu, dua, tiga. Sikit lagi. Okay, Jun. Cuba banyak. Thank you. I watch your YouTube videos. Yeah. Awesome, man. Thank you.